Standing order. Tuan. Speaker. Ya. Baca dulu ke saya standing order dulu? Okey. Mohon laluan ya, Yang Mulia Menteri. Puan Speaker, saya telah menghantar usul di bawah 18.1.18.2 Jumaat yang lalu dan pada hari ini saya mendapat 18 daripada Tan Sri Yang Dipertua. Izinkan saya membaca usul tersebut? Tak perlu. Jadi tak boleh baca usul. Baik, saya nak tanya apakah cara lain yang boleh saya nyatakan berkenaan dengan usul ini? Ini usul yang melibatkan kepentingan rakyat, Puan Yang Dipertua. Kerana Yang ini, Berhormat boleh jumpa dengan speaker nanti. Ini isu melibatkan penjualan saham strategik negara MHB Yang kepada Berhormat, syarikat pro-Zionis BlackRock. Kenapa Dewan tak boleh panggil kami bahas? Saya boleh tanya faham. Speaker nanti, ya. Jadi tolong Puan Yang Dipertua, bagi kami laluan untuk bahas isu ini kerana rakyat menunggu di luar sana. Yang Berhormat, macam boleh ya? Saya menunggu. Ataupun siapa usulkan daripada masuk ke usul baru? Buat usul baru. Buat usul baru. Okey, saya buat lagi. Terima kasih. Silakan Menteri.